Di Parlimen Rembau pula, calon Barisan Nasional Parlimen Sungai Buloh, Khairi Jamaluddin, tiba di Sekolah Menengah Agama Haji Ahmad Yatim Rembau pada pukul 8.40 pagi. Parlimen Rembau menyaksikan pertembungan lima penjuru antara calon Barisan Nasional, Datuk Seri Muhammad Hassan, Jufitri Johar, PH, Nazri Yunus, PN, Ramli Awaluddin, Pejuang dan Esti Nagaran daripada Parti Sosialis Malaysia.